Saya ucap terima kasih kepada semua sekali lagi. Saya ingatkan kepada diri saya, kepada semua adun-adun yang menang, Saudara Syuhami. Parti Amanah Negara sudah menghantar tiga nama dalam kalangan pemimpin tertinggi parti itu kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk mengisi jawatan Menteri Kabinet dalam pentadbiran baru Kerajaan Pakatan Harapan. Presidennya Mohamad Sabu atau lebih dikenali sebagai Mat Sabu berkata beliau sudah menyerahkan tiga nama itu kepada Dr. Mahathir pada Isnin. Beliau yang sebelum ini diumumkan akan memegang jawatan Menteri Pertahanan itu bagaimanapun enggan mendedahkan senarai nama yang sudah dihantar dan hanya menyerahkan kepada Perdana Menteri untuk memilih serta mengumumkannya kelak. Beliau berkata demikian selepas ditemui pada Majlis Kesyukuran dan Penghargaan Jentera Pilihan Raya Umum ke-14 di pekarangan Bilik Gerakan Utama N49 Sungai Kandis, Jalan Bukit Kemuning, Seksyen 34 pada Selasa.